Pertama niat badan tantian Tuhan beri kubuluah nyan faedah di berdiri faedah tekebi pengeh kubu majerlah pakaian jeroh nyan faedah baca fatihah faedah ruku tempat tadu' jeroh hamparan di i'tidal Tuhan sidro beri minuman faedah sujud pantas jalan jabatiti dua antara dua sujud payung nebri tahyan awai Tuhan nebrikan ranjrotan tahyan akhi jenta jawab malaikat faedah selawat Tuhan balah uradudah habis tutup nuraka tujuh dum sinarah faedah salim tamang syurga riang sukaan faedah tertib duk menghadap dengan Tuhan menyogetanya butoi-butoi tak sembahyang nyofa edah kena pegah oleh Tuhan.